Saya bukan warga negara. Oh ya? Ya. Kenapa? Kenapa? Tak ada, tak ada. Kenapa? Zan. Saya sangat excited dapat bertemu. Orang cakap ini antara kembar yang memang sama banyak, orang cakap. Sama banyak? Ada je muka macam saya. Seperti Bruno Mars. Oh. Ada banyak sama saja. Tapi yeah, ini antara yang terdekat dengan saya. Yeah, yeah. Takkan nak pergi England kan? Faham, faham. Ha. Ramai orang sama dengan saya dengan Nilofa. Tak pernah lagi dengan Kucai. Nilofa tu selalu. Selalu? Kucai banyak. First time. Nilofa banyak lah. Yeah, ya, yeah. Okay, Zan. Sebelum kita, ni kita minum dulu. Sebab saya pun jauh datang ni. Eh. Okay, betul. Minum dulu, minum dulu, minum dulu. Okay, Zan. Hmm. Cuba Zan, boleh panggil Zan tak? Boleh. Selain nama betul apa nama betul? Nama betul saya Nur Nazra Abdul Samad. Nazra lah sedap sikit. Nazra, boleh? Mana-mana okay pun boleh. Okay, Zan. Kenalkan diri Zan dulu. Senang kembali? Boleh je, senang kembali panas saya. Okay. Hai, Assalamualaikum. Okay. Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Nur Nazra Abdul Samad. Saya berumur 22 tahun tahun ni. Saya orang Keluang. Saya duduk di Keluang Johor. Itu je lah yang... Itu je lah. Saya cantik. Dalam TikTok je. Depan-depan pun cantik kan. Tapi Zan adik-adik ada apa-apa? Tak ada. Saya anak tunggal. Tunggal? Saya anak tunggal. Saya seorang je. Saya seorang je. Kira dimanjakan lah. Ya. Yeah. Dimanjakan dan digarangkan selalu. Tak dimanjakan. Garang tu saya saja. Oh, yeah. Saya suka DMA Islam. Saya semua character develop by him lah. Faham? Dia tenang kan? DMA Islam tu dia relax kan? So kalau, anak tunggal. So dah dibiasakan dengan, maksudnya macam, dia tak adalah sulung sangat, bongsu sangat. Dia macam tengah-tengah. Alang. Alang-alang menyelup pegasam. Okay, alang-alang. Sebab kalau saya alung. Oh. Saya nombor satu. Oh, sunggul pula. Sulung. Sulung. Saya nombor satu. So memang, anak tunggal. Hidup macam mana? Hidup anak tunggal tu? Macam tu je lah. Saya anak tunggal ni tak bosan sangat. Tapi tak adalah happy sangat kan. Macam tu lah. Orang-orang anak tunggal dia faham lah apa yang saya cakap tu, maksud dia. Tapi suara dia memang dari kecil? Tak. Bukan. Ini daripada... yang saya sebenarnya yang specialnya daripada awak ni? Bukan. Saya daripada umur saya 17 nak masuk ke 18 tu suara saya start crack. Okay. Dia macam kalau bercakap tu sampai tak sampai kan. Waktu tu dah start dah. Lepas tu umur saya 18 sampai sekarang dia dah completely garau lah. Memang macam ni lah kedengaran dia. Bila cakap tu ada getaran kat sini. Rasa. Dengar. Kalau buat seperempuan? Boleh juga. Tapi dengar tak sekarang suara saya? Dia macam Dato' Siti. Macam tu sikit lah. Boleh. Tak ada masalah. Macam Tok T betul-betul? Ya, betul. Saya memang pernah jumpa Tok T depan. So, sebiji macam ni suara. Cuba Cindailah Malam dengan lagu macam ni. Cindailah mana sama. Tidak berkias. Macam tu lah. Okay, dah. Cuba awak maintain ni cakap ni. Maintain? Okay. Boleh. Saya cuba. Okay. Okay. Sebelum ni kan, selama awak hidup ni, selama 22 tahun. Sekarang sekolah apa? Saya kerja. Dah kerja kan? So time sekolah lah kan. Ada pernah bercinta ke apa ke? Dan tu belum suara lelaki lagi betul? Betul. Pernah bercinta? Bukanlah bercinta yang bercinta rapat tu. Rapat lah. Rapat-rapat gitu adalah. Tapi cinta-cinta monyet lah perasaan tu. Itu je lah. Lepas tu dah tak ada lah. Kira tak ada kuah makan? Tak ada. Saya jenis yang tak berapa nak seronok sangat. Okay. Saya tak enjoy benda tu sangat lah. So saya suka makan ramai-ramai. Allah pun saya. Biasa, tu benda biasa guys. Tu benda biasa. Baling je info tu. Baling je. Okay, thank you. Baling. Itu maknanya nak masuk asar. Betul? Bukan. Itu ringtone. Memang orang call saya buat. Itu info dia lah. Sebab saya susah bangun pagi. Biasa orang kejut kan. Okay, Zan. Bila dah suara garau kan, kalau pergi luar lah, contohnya pergi luar, apa pandangan orang sekeliling? Pandangan? Pandangan yang sangat keji lah biasanya. Keji lah, dia orang pandang tu keji sangat. Dia orang biasanya, dia orang akan pandang saya serong. Dia macam macam tu lah. Biasanya kebanyakan orang-orang tua lah yang macam tu kat saya. Kalau orang-orang muda ni, biasa dia orang amaze. Dia orang macam Macam saya amaze. Macam tu. Tapi
orang tua tu macam mahal dah. Ya, sebab ialah dia berlakon jadi ni perempuan lah. Betul. Ramai ingat saya ni macam lelaki yang ingin nak jadi perempuan, okay, pakai tudung apa semua. Dengan fizikal saya pula macam ni kan. So memang makcik-makcik normally akan ingat saya lelaki teringin nak jadi perempuan. Itu je lah. Maknanya ada orang macam terkejut je lah. Tak ada lah macam hal budak ni kan. Tak ada lah sampai macam tu lah. Ada. Itu jenis hati kering. Itu jenis makcik-makcik yang kaki fighter itu dulu. Itu fighter tu. Dia memang tanya direct, eh, awak lelaki perempuan? Ada yang tegur saya macam bertaubat lah. Awak tu lelaki, jangan berpakaian macam perempuan. Ada juga? Wah, ya ada. Makcik. Tapi apa dalam hati awak cakap macam ni? Dalam hati lah. Ha. Kalau dalam hati saya kuajar sikit. Yeah. Saya memang cakap, eh, kalau lah saya ni lelaki kan, saya tak pakai tudung, saya pakai wig. Saya pakai rambut basuh. Betul juga. Saya flex rambut basuh saya. Tapi itulah, saya perempuan, saya pakai tudung. Relax lah macam. Senyum je lah kan. Biasanya saya jawab macam, saya perempuan cik, suara saya garau. Itu nanti dah lah. Dia nak terima, tak nak terima, sudah. Sekarang study ke? Dah kerja? Saya kerja. Saya bekerja sebagai property agent dalam daerah Keluang. Tak nak promote? Boleh promote ke? Boleh promote. Okay, assalamualaikum. Hey, kepada orang-orang Keluang yang menonton video ni sekarang, kalau korang ada keluarga, sanak saudara yang nak beli rumah, nak cari rumah dalam area Keluang, sekarang saya jual rumah dekat area Taman Seri Impian Keluang Johor. Kalau berminat boleh DM saya untuk tahu harga, detail segalanya. Ataupun nak check loan kepada cikgu-cikgu sekolah yang ada LPPSA, orang-orang kerja kerajaan, nak check loan LPPSA korang pun boleh. Tak ada masalah. Datang jumpa saya, DM saya. Betul. Yeah. Okay. Tapi tu kerja awak sekarang? Ya, betul. Dia macam diploma? Tak. Saya SPM. SPM terus kerja? Ya. Tak adalah SPM terus kerja. SPM tu saya kerja-kerja biasa dulu. Biasa dulu, santai. Bila saya dah dapat IC saya tahun lepas, baru saya dapat bekerja macam ni. Sebelum ni saya tak ada IC. Ya, saya bukan warga negara. Ya? Terkejut tak? Ini benda saya tak tahu. Ya, saya dah cakap saya orang Arab. Diorang tak percaya, dia ingat saya main-main. Tak, awak pun sekarang ni macam main-main. Tak adalah. Saya lahir dekat Malaysia. Cuma dulu, kisahnya saya ni orang kata dibuang lah. Dibuang, orang jumpa saya. Lepas tu bawa saya pergi ke rumah kebajikan masyarakat. Ini tak pernah orang lain tahu lagi? Kawan-kawan terdekat saya tahulah. Ini kalau orang lain tahu macam mana? Saya tak ada masalah. Tak ada masalah. Saya lagi bangga nak cerita. Betul. Sebab benda ni bukan aib. Betul. Benda ni berjalanan hidup. Jadi saya random lah share macam ni kan. So saya dijumpai dan orang ambil saya bawa ke rumah kebajikan masyarakat. Dan saya duduk di sana sampai umur saya daripada kecil sampai umur saya 2 tahun. Dan saya diambil sebagai anak angkat oleh mak ayah angkat saya sekarang. Sampailah sekarang saya dibela. Jadi saya memang tidak tahu tentang keturunan saya. Saya tidak pernah berjumpa dengan orang tua kandung saya. Itu je lah, saya duduk dengan mak ayah angkat sekarang. Macam itulah. Tapi mak dengan sekarang, mak ayah sekarang, apa yang saya tengok lah dekat TikTok awak semua kan, saya tengok dia orang macam dia lagi menyayangi tu macam. Betul. Betul. Sebab dah jaga daripada kecil kan. Ya tu. Tak sayang. Ya tu. Tapi okay, dalam life awak lah, apa yang awak rasa macam saya awak nak jadilah dalam life awak? Dalam life saya, saya yang nak, macam rasa nak, ini saya nak jadi nanti something. Saya macam mana, klise lah kalau saya cakap kan, saya nak jadi orang yang berguna. Saya nak jadi orang berguna je. Saya tak kisah apa-apa yang saya jadi, saya serahkan dekat Allah. Mana-mana pun, apa pun yang saya jadi, saya harap saya jadi orang yang berguna je. Maksudnya, bila orang jumpa saya, dia gain something. Saya memberi manfaat. Itu je lah. Tak kisahlah saya sebagai property agent ke, celebrity ke, apa-apa sekalipun. Jadi orang yang berguna dah. Saya jadi orang biasa tapi berguna dekat orang pun tak apa. Betul. Itu je saya punya fikiran sekarang ni lah. Saya tak ada betul-betul target lah nak jadi apa. Betul, faham. Mana kita berserah lah. Senang cerita kita betul. Follow the flow. Betul. Kita buat kerja yang bagus. Betul. Betul. Saya trauma sebab dulu saya pernah bercita-cita nak kahwin dengan anak raja dan saya tak dapat. Jadi bila dah tak dapat tu saya sedar dirilah. Saya tak payahlah harap, ikut je lah apa yang awak nak bagi, saya ambil je. Betul. Anak raja tu susah. Susah sikit. Saya pun nak anak raja. Tapi kalau okey, saya orang biasa nak kahwin dengan anak raja perempuan. Boleh? Boleh. Boleh. Cuma mustahil sikitlah. Tak boleh tu. Tak boleh. Tak boleh. Saya ingat boleh. Saya punya cita-cita tinggi tapi tak apa. Kita buat kerja kita kan. Betul. Okey. Selepas awak viral kan. Ya. Kira viral kan. Saya pun pernah di tempat awak viral. So
apa apa awak punya hidup lah kan, kehidupan selepas viral tu. Kehidupan membantu selepas. Tak dari segi pendapatan? Ya, membantu. Boleh? Dia membantu sebab bila saya dah dikenali ni, saya ramailah orang yang nak buat bisnes dengan saya. Ada yang menawarkan macam you know job-job sampingan macam paid review apa semua dah masuk, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan orang pun mengenali pekerjaan yang saya tengah lakukan, which is lagi senang, exposure yang sangat besar. Betul. Saya dapat melalui viral ni lah. Jadi memang membuka rezeki saya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Maknanya bagus. Okay, kira viral ni bagus untuk kita lah. Ya. Yeah. Tapi viral dengan cara yang baik lah, insyaAllah. Ya, betul. Dengan cara yang okey lah. Sebab sebab dulu saya viral, saya bagi makan limau. Ush. Saya viral bagi makan limau. Apa saya tak tahu eh. Ha? Ya, boleh ceritakan boleh sikit macam mana? Boleh tanya ramai orang eh? Yang kat depan-depan ni. Oh, ramai ya. Cameraman Sam, oh, boleh tanya dia. Saya viral sebab bagi makan limau. Ya. Limau liar apa? Limau liar? Ha. Yang tak ada kek sebenarnya? Harimau Malaya punya limau. Harimau Malaya? Ha. Wah. Yang set-set kalau tuang nugget, tangan hilang. Tangan, dia makan tangan sekali. Oh, Harimau Malaya bukan ada yang sebelah tu ke? Sebelah orang ada itu coach. Itu pemain bola. Oh, saya ingat yang tu. Okay, bola minat? Bola tak ada. Biasa-biasa. Saya minat Ronaldo. Dah, tu je. Ronaldo, dia muka dah. Dia macam mana? Ronaldo muka dia macam saya. Saya kalau kurus saya memang spek Ronaldo eh sebenarnya. Eh, tapi betul. Sebab muka kita kan sama kan? Ada juga saya orang cakap macam, eh, macam CR lah muka. Oh. CR kenal? Saya rasa CR lain tu, dia ingat. Chang Rakta. Mungkin orang Filipina mana tu, orang Thailand mungkin lah. Okay, Zan. Cabaran dalam hidup Zan. Cabaran dalam hidup saya. Selain tadi itulah yang awak luahkan tadi tu. Selain itulah. Selain tu eh, cabaran hidup saya, saya kena membuktikan jantina saya lah, padahal dah ketara macam ni tapi orang masih tertanya-tanya. Itu jelah cabarannya, lain tak ada. Guys, perempuan. Ya. Kena jumpa dia perempuan, memang rockstar punya dia. Aku Nilofa punya. Ya. Yeah. Okey. Ini best. Soalan ni best. Ya. Macam mana tu? Awak punya lelaki idaman. Lelaki idaman saya. Ha. Sebab awak, kita ada borak tadi sebelum rekod kan. Ha. Lelaki idaman awak macam saya tapi takkan saya nak beritahu kan. Awak ah. Dari mulut awak ah. Tak ada, tak ada tadi. Tak ada. Saya tak akui tu. Okey. Okay, tak ada lah, tak ada lah. Lelaki idaman saya lelaki. Confirm ah. Lelaki lah. Ha, confirm. Yang kedua cerminan saya lah, cerminan diri saya. Tu je lah. Sebab saya tak ada spesifik ciri-ciri. Sebab yelah, kalau saya nak order-order, lelaki tak boleh kan. So saya mana-mana yang datang lah, yang Allah cakap jodoh saya, itulah dia. Dia lah orangnya, itulah ciri-ciri yang dia tu lah. Yang kelakar? Yang selalu kelakar. Perempuan, okay, selalu perempuan kan. Ha. Dia suka lelaki kelakar ke yang macam mana? Aduh, mak. Random lah, perempuan random. Saya perempuan random. Saya jawab perempuan macam saya lah. Punya jawapan. Okay, okay. Dia suka tak kelakar? Suka. Saya rasa perempuan suka kan? Perempuan suka kan? Yang kelakar-kelakar. Angguk sekarang. Sebab kalau saya lah, saya kalau suka lah, saya lelaki eh. Mm-hmm. Saya suka perempuan kelakar. Oh. Supaya saya ditemani dengan gelak ketawa eh. Dengan gelak tawa yang dalam kereta. Gelak. Oh. Tak boleh gelak je. Bahaya. Gelak ke? Nanti gelak, tutup mata, tak nampak jalan. Boleh. Boleh. Kita boleh. Boleh. Tapi asalkan kita happy lah. Kita ketawa je lah. Kalau serius je, tak boleh kan. Boleh. Tapi ikut masing-masing ni lah. Tapi kalau saya, at least kelakar lah sikit kan. Tapi apa-apa yang datang pun kita terima kan. Faham. Okay, Zan. Ya, saya. Sebab awak kan SPM kan? Ya. Terus kerja kan? Ya. Lepas SPM kan? Relevan tak kalau kita sambung nak sambung belajar? Relevan tak kalau nak sambung belajar? Relevan? Bagus. Zaman sekarang ni kan, bagi saya lah. Zaman sekarang ni pelajaran nombor satu sebab kita bertanding dengan orang-orang yang rata-rata minimal semua diploma lah kan. Minimal lah. So jadi kalau kita tak sambung belajar after SPM tu, a bit kerugian. Anda kata ada peluang, ada ruang, ada peluang, go for it. Jangan sisihkan peluang untuk sambung belajar. Macam saya,
saya tak sambung belajar sebab saya tak ada IC kan. Jadi waktu umur saya 18-19 saya memang tak memiliki IC. Jadi memang susah sikit untuk saya sambung belajar. Jadi saya tak ada peluang tu. Sebab tu saya tak sambung belajar. Tapi kalau anda ada peluang, ada sikit rezeki kan, boleh sambung belajar, pergi sambung belajar. Ada benda. Kena ada benda. Jangan kosong guys. Faham. Dia tak kosong. Okay, kalau Zal lah, jadi orang yang berkuasa lah dekat Malaysia ni, apa Zal nak buat? Saya kalau jadi orang berkuasa, saya akan hapuskan, saya akan menyeru kepada semua orang untuk hapuskan satu stigma di mana kita ni rata-rata orang dalam Malaysia ni sekarang, saya tak tahu kenapa, susah sangat orang nak ada common sense. Saya rasa kalau saya ada kuasa kan, dan kuasa saya tu boleh mempengaruhi orang lain, saya nak orang lain ada common sense. Itu je. Saya rasa common sense tu kunci untuk kebahagiaan. Betul. Ada common sense, settle semua masalah. Yang tak ada common sense ni yang pisang, yang geram. Sabar. Saya tak boleh. Saya darah pang 3. Dapat. Lima banyak sangat. Lima banyak sangat. Tiga okey lah. Tapi apa-apa pun Zan, saya nak ucapkan terima kasih kerana sudi untuk episod pertama kita ni. Kami daripada production Hang Buana TV. Hang Buana. Kita ada surprise untuk Zan. Jat Zan. Baik. Okay Zan, ni adalah saya punya tudung. Okay. Brand, tudung. Nama brand dia Duhaya. Oh, Duhaya. Zan ada tengok juga kan? Ada tengok. Saya ada tengok. Cantik-cantik kan? So, Zan boleh try. Saya bagi dua pieces color favourite. Berapa ramai. Untuk Zan. So, terima kasih Zan. Terima kasih banyak. Jumpa di lain hari. InsyaAllah. Terima kasih banyak. Peace. Bye-bye.